Hai, saya Faizal daripada The CEO Academy. Okey, baiklah tuan-tuan. Kali ini berjumpa lagi kita. Soalan yang seterusnya saya terima adalah bagaimana nak kurangkan kos syarikat. Alright. Jadi tuan-tuan, hari ini saya nak share 3 tips macam mana nak kurangkan kos syarikat anda ataupun bisnes anda. Alright. Baiklah. Tips yang pertama adalah tuan-tuan kena pandai tentang costing ni tuan-tuan. Kenapa tuan-tuan kena faham tentang betul-betul tentang ilmu tentang costing adalah tuan-tuan, let's say kalau tuan-tuan ada buat sales sebulan let's say RM10,000, tuan-tuan mesti ada cost, okay, untuk menghasilkan RM10,000 jualan tersebut. Okay, sebagai contoh, let's say lah saya menetapkan 30% sebagai profit. Okay, 30% profit kalau sales RM10,000, tuan-tuan akan dapat RM3,000 adalah untung. Okey, jadi berapakah costing dia? Costing dia adalah RM7,000, betul? Jadi tuan-tuan, kalau tuan-tuan salah dekat costing ni, let's say lah tuan-tuan punya jualan RM10,000 tapi costing tuan-tuan adalah RM9,000, jadi tuan-tuan punya untung adalah RM1,000 sahaja. Jadi yang pertama sekali, tuan-tuan kena faham tentang berapakah kos, apakah kos-kos yang terlibat. Contohnya kos bayar gaji, contohnya kos ada COGS, cost over goods sold, contohnya lah cost rental, cost utility. Jadi costing sangat penting untuk tuan-tuan letakkan harga yang tepat kepada jualan yang tuan-tuan jual barang produk ataupun services tuan-tuan. So yang pertama adalah costing. So yang kedua adalah tuan-tuan kena faham tentang naikkan jualan. Kalau costing tuan-tuan dah betul, then tuan-tuan akan fokus kepada naikkan jualan. Contoh RM10,000 tadi akan memberikan tuan-tuan untung RM3,000 ataupun 30%. So bila tuan-tuan naikkan jualan tuan-tuan, tuan-tuan akan, let's say tuan-tuan punya jualan sekarang RM50,000. So costing tuan-tuan akan menjadi 70%, untung tuan-tuan akan jadi 30%. So kalau jualan tuan-tuan RM50,000 kali dengan 30%, tuan-tuan akan dapat RM15,000 untung dan perbelanjaan tuan-tuan adalah RM35,000. Nampak tak? The moment sales tuan-tuan naik, tuan-tuan punya perbelanjaan mesti naik sebenarnya. Okay, dia no such thing tuan-tuan punya sales tinggi. Contoh daripada RM10,000 naik ke RM50,000, adakah perbelanjaan tuan-tuan, costing tuan-tuan hanyalah RM7,000? Tak ada. Dia memang tak macam tu. Dia sebenarnya lagi naik kita punya sales, sebenarnya costing akan naik. Tapi macam mana nak jimatkan costing? Adalah dengan tuan-tuan faham portion dia. Portion dia adalah lebih kurang 70-30%. 30% adalah profit, 70% adalah perbelanjaan. Memanglah tuan-tuan, kalau kita nak naikkan sales, memang kita kena belanja dekat marketing, kita kena tambah lagi pekerja, kita kena tambah lagi bayar rental, kita kena tambah lagi utility. Benda tu mana mungkin dijimatkan kalau kita nak sales tinggi, betul? Cuma saya nak tuan-tuan faham tentang portion of costing. So benda ni yang saya share dalam seminar cash flow business owner saya. Nampak kalau tuan-tuan nak naik lagi sale lebih tinggi, tuan-tuan let's say lah RM50,000 tadi tu, ada portion. Kalau tuan-tuan datang ke seminar cash flow saya, saya akan cerita tentang berapakah portion yang sesuai untuk letak kepada marketing. So biasanya saya akan letak 5-10%. Let's say lah 5-10%. The moment sales tuan-tuan RM50,000 sebulan, 10% ataupun RM5,000 akan digunakan semula untuk belanja ke marketing. Dan ini akan menyebabkan sales tuan-tuan akan naik lagi menjadi RM100,000. Dan of course, kalau sales RM100,000, kos pun akan naik jadi RM70,000. Dan tuan-tuan punya profit pun akan naik kepada RM30,000, iaitu 30%. Jadi tuan-tuan, macam mana nak kurangkan kos adalah sebenarnya lah tuan-tuan kena faham dulu tentang ilmu costing. Dan sebenarnya, kos tak boleh dikurangkan. Dia hanya boleh dijimatkan melalui macam mana yang kita boleh kontrol kehadap perbelanjaan bisnes. Tapi tuan-tuan, the moment sales naik, perbelanjaan pun akan naik. Itu yang tuan-tuan kena faham. Dan yang penting-penting adalah tuan-tuan boleh kawal costing tuan-tuan di dalam bisnes tuan-tuan. Alright, so itu saja daripada saya, Faizal dari The CEO Academy. Jangan lupa subscribe YouTube channel saya ataupun see first notification Facebook saya, insyaAllah. Kalau ada tuan-tuan ada soalan, cuba komen dekat ruangan bawah, insyaAllah. Kalau ada kalau menarik, saya akan jawab soalan tu. Okay, Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe tau.